Dia, dia sedar si tak? Orang Malaysia semaya baca kunuk, di mari tolak paling, jatuh sekebang. Nampak? Dia kata, beda haram, kunuk, haram. Haa, tu kata, doa dan du. Dah? Haa. Apakah yang dimaksudkan dengan hukum hudud dan bolehkah ia dilaksanakan di Malaysia? tanya kita pula tu. <laughs> Hudud-hudud ni hukum hak tu lah. Dia hudud ni banyak sebut dalam Quran. Faraid tu pun hudud. Puasa tu pun hudud. Nah, hukum potong tangan tu pun hudud. Tilka hududullah. Nah, hukum hudud dalam bab jinayah. Umpamanya Allah kata dalam sebab dalam bab mencuri asal, di qatu was asar di kuasa di aydiyahuma. Pencuri laki-laki dan perempuan sabit kesalahan, kau kena potong tangan. Itu hukumnya. Wajib kena laksana Di mana saja negara yang kita ada Wajib laksana Melainkan Kita adalah minoriti Dan orang-orang kapi Akan memberi mudarak kepada kita Dalam negara itu Kalau kita laksanakan hudud Baru boleh kita tangguh Faham? Ha. Wajib tak laksana hudud Nabi bersumpah Lauka natfatimatu bintu mutah Muhammadin sarakat Lakatak tu yadaha Jikalau anak aku sendiri Siti Fatimah Mencuri Niscaya aku hukum hudud potong tangan. Faham ni? Eh? Nak kabar kalau anak aku, aku hudud. Tak usah kata kita semua. Allah suruh kita potong tangan pencuri. Nak? Bukan suruh potong tangan mak kita. Tangan pencuri. Dalam berakidah. Dalam menjadi hamba Allah. Kalau Allah suruh bunuh anak, wajib kita bunuh. Padahal anak kita tak ada salah. Kalau Allah kata esok lepas anakmu makan nasi lemak dua buku, mu tiung dua kali bunuh ha? Wajib tak kita buat? Acu jawab. Kalau Allah yang firman, wajib tak buat? Wajib ya. Ha? Dalil Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Allah semelih, Tuh, suruh sembelih anak. Betul tak? Suruh sembelih tu suruh mati ke suruh sembelihnya pisah beli ke damai hak wala lok. Suruh mati tak? Dah suruh mati tu suruh bunuh dak? Ha? Ah, Nabi Ibrahim ambil pisau. Takkan nak dengar Kan dia ambil pisah apa nak bunuh anak Dia tuhan kata. Faham ke Anak yang begini comel Nak banding Nabi Ismail Ini anak bunuh baby Baby ni Nabi Ismail Rambut perang Mata sabung Pipi merah Kulit putih Dia mana comel dengan muka kita Dalam begitu anak yang begitu comel Yang begitu disayangi oleh Nabi Ibrahim Allah berkata Potong juga Cuma Allah dah izin Dah lu Bila Allah tukar menjadi kambing Baru lu Dah kita bukan Tuhan suruh semelih anak Suruh potong tangan pencuri Tambuh juga Jahat ke baik Jahat dengan Allah Ta'ala Kurang hajar faham? Bukan Allah ada potong belaka tangan-tangan mana jumpa orang potong ah. Kang itu. Potong tangan pencuri. Bila potong Allah reda. Bila potong satu kali saja lebih baik turun hujan 40 kali pagi. Bila kita potong tangan pencuri turun berkat daripada langit, daripada bumi. Nah. Ha. Masalahnya kita tak sedar kita ni siapa. Kita ingat ni siapa diri kita. Kita menumpang bumi Allah ni tuan rumah suruh buat buat ha. Jangan takut pada siapa-siapa. Melainkan memang kalau buat mudarat besar kepada kita baru kita tangguh. Waktu Nabi tak laksana hudud ni, masa mula-mula di Mekah. Pasal ada ramai lagi pengikut lima enam orang pada dia menganjing dia, ingali lubang je lu seorang. Nampak? Tapi bila menang dalam Islam, Nabi laksana hudud. Nah, dah kita ni bumi Malaysia ni bukan bumi siapa? Huh? Bumi Najib bumi Allah Ta'ala langit yang kita jenjung milik Allah oksigen ni udara kita sedut, milik Allah air di laut di sungai milik Allah bukan milik tok kita faham? tak ada tapi-tapi lagi lah. nak seribu daya tak boleh seribu dalih nah ha. bukan kita nak hudud saja semua lah Apa? nampak? Adakah wanita wajib kerja untuk sara keluarga? Dan apakah tugasnya di rumah sahaja? Jawabnya tidak ada wajib kerja, wajib tak kerja bagi wanita ni. Nak kerja boleh, tak mau kerja pun boleh. Dah kalau dia tak ada suami, ada tanggungan, dia bekerja. Nampak? Untuk cari nafkah Allah bayar pahala pada dia. Kalau dia ada suami dah, suami dia tak cukup nak belanja, maka dia boleh bantu suami dia bekerja. Cuma kalau cukup dah dengan pendapatan suami, wanita tak payah bekerja. Faham? Ha, sebaik-baik suami, isteri dia tak kerja. Goyang kaki. Duk atas buang, hilak kuku. Eh. Faham? Ha, tu terbaik. Kita balik, beri makan dia. Munak dia. Nak pakaian, nak kereta, nak rumah, aku beri belakang. Ha, tu nombor satu. Gentleman. Faham? Kalau mampu lah. Tak mampu nak buat ni. Kena batu-batu lah. Eh? Ha, cuma bila bekerja, dia ada adat-adat dia pula. Lepas ni kerja, serung tengok. Nah, ha, masuk kerja jabat, bini kita. Nah, mulut ni eh, macam anak anjing, merah nyala. Kita tukang bayar mas kahwin setengah jam duduk dengan kita malam-malam. Nah, ha, bos pejabat 8 jam. Bini kita dipanggil kan masuk dalam bilik. Bini kita nama Mina. Mina, coming masuk lagi. bilik. Masuk. Bini kita masuk dalam bilik dah bos panggil. Dah kerja dengan orang, masuk lah. Masuk eh. Kita di rumah panggil Mina, panggil emak tu ni. Eh. Marah. Nah, Ha, situ banyak berlaku. Penyelewengan dalam munakah. Nah, Siapa laki dia yang sebenar? Kita ke boh dia? <guluh> nah, pagi jatuh tahu berapa petang dia ambil kulima jam duduk dengan orang bini duduk kita kejap-kejap kan -kejap, ni oleh ni sembuh balik lebih kita Nah, ha, tu jadi komang sepanjang kita apa hukum orang kata politik suku agama suku apa zaman bila soalan <guluh> Tak canggih lah soalan Adakah sah imam seorang itu yang menjadi imam yang Sedangkan ahli jemaahnya tak Tak setuju dia menjadi imam Baik Dia Islam ni agama syumul Semua ada, tak ada benda yang tak ada dalam Islam Politik ada, ekonomi ada, munakah ada, muamalat ada, jual beli ada, pinjam ada Tak, segala-galanya ada Hatta kita nak pakai tipah pun Nabi kata masuk kaki kanan dulu Hatta nak masuk dalam jambang pun Nabi kata masuk kaki kiri dulu. Benda yang remeh-temeh. Apatah lagi dalam bab memerintah sebuah negara. Nah, jadi tidak ada yang terkecuali. Yang kata suku-suku ni lah yang katanya Islam sekuler. Islam sekuler ni lah yang dipatuakan sebagai kafir di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah. Dah. Ha. Tok Imam ni orang ramai tak suka dia lagu mana kau? Jawabnya betul dalam hadis. Di antara doa, di antara solat yang tidak diterima diangkat ke langit, imam yang tidak disukai. Tapi jangan awak suka-suka nak pakai hadis ni. Ulama dia jelas suti-suti. Maknanya imam ni majoriti ramal tak suka dan apa yang tidak disukai itu benar di sisi syarak. Barulah solatnya tidak diterima. Tetapi setelah diberitahu kepada imam, kalau makmum diam belaka tak apa. Makmum ramal tak suka, tapi mak dah ke bobong diang belaka. Imam ingat suka. semayang diterima. Yang kata tak terima ni ramai orang tak suka. Contohnya imam ini buat kesilapan yang tidak membatalkan semayang Seperti dia berahi semaya panjang sangat. Nah, asal semayang, kalau semayang serok, Orang pertama baca yasin. Nah. Dah batal semayang, dah batal tapi menggelisahkan orang Akhirnya orang jadi tak suka dan betul di sisi syarak kalau baca yasin panjang sangat dalam solat fardu dibenci syarak kerana bercanggah dengan amal Rasulullah. Maka kalau dah ramah sangat tak suka dan saya imam masih berdegil solatnya tidak diterima. Tetapi kalau dua orang yang dah suka ramah hak suka ada sebab. Malaikat kata ulama yang tak suka itu dua orang alim yang suka 80 bapak Yahy. Maka dua orang diambil kira kerana mereka alim. Faham? Jadi kena tengok kes. Apa kes orang tak suka? Kadang-kadang salah makmum, kadang-kadang salah imam. Neh, dari nak pukul locong gitu. Soalan seterusnya. Adakah cabutan bertuah itu serupa dengan main nombor ekor? Ha. Nombor ekor mana Nombor ekor. Neh. Ha. Nombor ekor, apa, apa dia panggil nombor ekor? Dia lumba kuda. Lumba kuda dulu ada di Malaysia. Nah, ha, lumba kuda, kuda tu di nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. Jadi dia berlomba 10 ekor. Kalau kuda nombor satu tu Dia ada nombor lapan Dapat nombor satu Lapang duduk depan Kuda nombor sembilan Dapat nombor dua Lapang sembilan Kuda nombor tiga Ialah nombor tujuh Lapang sembilan tujuh Nombor ha, Jadi keluar so, Lapang sembilan tujuh First perang Kita panggil nombor ekor Dia apa nombor ekor Dia kuda laju Pada dalam tengok Nampak ekor eh? Nah, ha, Nombor ekor Bodoh rumah itu Nabi suruh naik kuda tunggang kuda. Sunnah Nabi nya bang ekor kuda. Leni tak ada dah zaman tu. Eh? Leni tinggal anak cucu dia pula. Pil kuda. Ha. Kuda juga nya bang. Jadi kalau cabutan bertuah lagu mana? Jawabnya dua. Satu harang, satu harus. Hak mana harang? Kita masuk nak masuk cabutan bertuah itu hadiah-hadiah buat tengah. Siapa yang nak masuk dapat tiket cabutan, cabutan bertuah ni kena bayar tiket tu. Nah, RM10, RM10 cabutan betul. RM10. Kalau naik nombor dia boleh hadiah. Masing-masing beli tiket, beli, beli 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 esok putusan. Hak mana menang, nombor berapa. Maka kalau menang, pokoknya haram. Nah, sebab itulah duit RM10 digunakan untuk beli hadiah. Siapa bernasib baik dapat. Tetapi kalau kita beli barang macam biasa bukan nak beli jabutang tua atau kita hadir satu-satu majlis dinner dan sebagainya, makan malam, dia buat beri kita satu tiket. Orang yang bertuah dapat hadiah. Hak tu harus pada syarak. Dia masuk dalam kedai. Nah, orang kedai putang Awak dapat hadiah. Apa? Awak orang yang ke-10,000 masuk kedai ni. Nah, hukumnya halal pada syarak. Neh. Ha, soalan seterusnya. Eh, tak aku 10 kok. Jadi tak boleh nak jawab semua juga. Mari sekali lagi lah. Ya. Ha, ni. ha, nampak. Kalau kita jawab, tak boleh di sini. Banyak sangat. Satu, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, puluh, sebelah, dua belah. Haa, tu kata. Tak? Ha. InsyaAllah kita mari sekali lagi. Tak payah dengan dia tak sekiru. Tak sekiru pakai jawab soalan selalu. Nek? Nah. Ha, nah. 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 tapi kita akan mulakan kuliah bulanan. Sebulan sekali. Mulai insyaAllah Januari 2019. Neh? 2009. Haa. Nah. Jadi jangan marah ni soalan ni neh. Jangan marah sipak. Neh orang eh. Ha? sipe, Ah ha, sipak. Buat gi ke uh, ah wakaf baru lagi. Neh. Ha, ah bulan satu wakaf baru. Main tutup-tutup api kenapa apa gitu. <gulah> Gila gitu. Ha. cerita Isra Mikraj dok dan naik like, buruk tutup dah api. <gulah> oh uh, gerak Padahal bukan cerita politik kita ni. Nah, Dah dang nak naik buruk, baru sampai buruk tutup dah api. Hmm. Tutup api orang jaget eh, tutup api.